Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar wa lillahi alhamd. Hai, assalamualaikum, selamat pagi. Okay. Selamat hari raya. Maaf zahir dan batin. Okay, ini aktiviti keluarga kita orang di pagi raya kena PKPB. Jom tayang video. Makan tiga, elakkan tiga C, tempat tertutup, tempat yang sempit dan mana? Tiga C. Close conversation, elakkan supaya kita dapat menghapuskan tayang COVID-19. Selamat hari raya. Selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Stay home, stay safe. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir batin. Stay at home, jaga jarak sosial. Thank you.
Selamat Hari Raya. Mudah-mudahan COVID-19 cepat habis. Kita boleh pergi mancing pula.